Mesyuarat Esko Kerajaan Negeri akan membincangkan kadar royalti dan beberapa ketetapan lain daripada projek rintis pelombongan nadir bumi lentenit di Mukim Kenering Gerik Hulu Perak. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Muhammad berkata walaupun dua kelulusan terakhir bagi kebenaran merancang bersyarat yang ditetapkan Majlis Daerah Gerik MDG untuk projek itu sudah diperoleh, Kerajaan Negeri masih perlu membincangkan beberapa perkara lain. Dua kelulusan terakhir berkenaan membabitkan Pelan Pengurusan Alam Sekitar EMP dan Pelan Kawalan Hakisan dan Keloda ESCP. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena program Hari Bertemu Pelanggan Kerajaan Negeri Perak di Stadium Indra Mulia di Ipoh pada Selasa. Terdahulu, Ketua Pengarah Jabatan Mineral dan Geosains JMG, Hisamuddin Termidi dilaporkan berkata sebanyak 1.687 juta tan sumber nadir bumi bukan radioaktif NRREE bernilai lebih RM90.5 bilion dianggarkan mampu diperoleh Kerajaan Negeri melalui projek pelombongan lantanit. Mencintai sungai.